وإلى الملائكة المقربين والكروبيين والشهداء والصالحين وآل كل وأصحاب كل وإلى روح أبينا آدم وأمنا حواء وما تناسل بينهما إلى يوم الدين ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا واستوصانا وقلدنا عندك بدعاء الخير ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاف إلى قاف من ولد آدم إلى يوم القيامة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.
قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kita sambung semula kuliah kita dalam bagian ilmu tauhid. Kita lihat sambungannya, yaitu muka surat 207 ya, di bawah tajuk ta'alluq dalam sifat ma'ani. Itu ya. Muka surat 207 ya. Tajuknya ta'alluq dan sifat ma'ani. Sifat yang bertakluk dalam ilmu tauhid hanya sifat ma'ani, hanya sifat ma'ani yang 6. Yang satu hayah itu tidak ada takluknya ya. Dia hanya sebagai pelengkap. Soalan, apakah sifat yang mempunyai takluk dalam sifat ma'ani, dan dia bertakluk dengan apa, serta bagaimanakah perincian dan jenisnya? Jawabannya adalah seperti di bawah ini. Sifat ma'ani yang pertama qudrah ataupun qudratun, artinya berkuasa. Ta'alluqnya apa? Ta'alluqnya segala yang mungkinat, yang ditakluk oleh sifat qudar ini adalah segala yang mungkinat. Mungkinat itu termasuk makhluk juga. Makhluk tidak kepada yang wajib. Dia tidak ta'alluq kepada yang wajib dan tidak berta'alluq kepada yang mustahil. Perinciannya, Allah Ta'ala berkuasa mengadakan atau tidak mengadakan. Mengada itu namakan ijad. Tuhan berkuasa mengadakan apa yang dikehendakinya, dan dia juga berkuasa untuk meniadakan apa yang tidak dikehendakinya. Kalau dia tidak menjadikan nama i'dam, kalau menjadikan ijad, kemudian jenis apa? Kalau dia mempunyai sifat qudar, apa ta'alluqnya? Ta'alluq sebut ta'alluq ta'firi, yakni memberi bekas. Allah Ta'ala menciptakan seperkara memberi bekas, tidak sebagaimana pekerjaan makhluk. Kalau kita hanya berkuasa pada majazi untuk menjadikan sesuatu, tidak mesti jadi. Itu kita. Tapi Allah Ta'ala berkuasa menentukan umur kita, kapan, bila kita akan dikembalikan. Itu memberi bekas. Tapi kalau kita tidak, kalau makhluk ni boleh berusaha dan boleh berikhtiar, tetapi tidak mendatangkan bekas. Coba perhati ya, kita lihat catatan 314 dalam bagian ta'alluq tadi. Ini kan, seperti Allah berkuasa menjadikan manusia, berkuasa menjadikan malaikat, berkuasa menjadikan tumbuh-tumbuhan, berkuasa menjadikan bukit, gunung, ganang dan lain-lain. Di sini kita memperincikan apa bedanya mungkinat dengan hawadith. Sedangkan mungkinat juga makhluk, hawadith juga makhluk, tetapi ada cara penggunaannya. Artinya ahli tauhid ada perbezaan tentang penggunaan perkataan mungkinat dengan hawadith. Perhatikan, berarti baik-baik di sini untuk kita mengkajikan. Mungkinat adalah makhluk juga,
makhluk yang sudah ada dan yang belum ada. Ayo nanti sih, berarti ya. Mungkin artinya Allah Ta'ala jadi berkuasa mengadakan yang sudah ada dan berkuasa mengadakan yang belum ada. Ya, mungkinan Allah boleh mengadakan sesuatu yang belum ada dan meniadakan sesuatu yang sudah ada. Contohnya, Allah boleh menjadikan seorang bayi, itu kanak-kanak kecil yang belum ada untuk dilahirkan. Yang betul, mana orang dapat mengetahui Tuhan akan mengenai rezeki kepada seorang suami istri, anak yang akan dilahirkan. Itu kerja Allah. Artinya bukan usaha ibu ayahnya. Itu adalah merupakan suatu pemberian rezeki dari Allah. Allah boleh menjadikan seorang bayi yang belum ada untuk dilahirkan, lalu jadi ada oleh ibunya, dan boleh mematikan bayi tersebut setelah dilahirkan. Ya, semuanya karya Allah. Itulah arti dinamakan apa? Dinamakan mungkinat. Perhatikan sebelah ya, muka surat 208. Di sini tidak digunakan hawadis. Jamak bagi hadis. Hadis artinya makhluk yang dicipta oleh Tuhan, makhluk baru. Jadi jamaknya jamak daripada perbuatan hadis. Hadis artinya baru. Kalau hadis makhluk yang baru, jamaknya. Karena hawadis merujuk kepada makhluk yang sudah ada diciptakan, ya. Mana makhluk yang sudah ada diciptakan seperti apa? Seperti bumi yang kita tinggal itu, seperti langit, seperti awan, seperti gunung, seperti air. Ia dinamakan hawadis karena sudah ada, dapat dirasa, dapat dilihat, dapat dipijak. Itu dinamakan hawadis. Itu penggunaannya. Apa katanya? Coba kita lihat catatan 315. Contohnya, dengan sifat kudrahnya Allah, Allah tidak menjadikan atau menciptakan Allah sendiri. Di sini ulasan para ulama. Artinya Allah Ta'ala itu tidak menciptakan dirinya dan tidak menjadikan dirinya. Di sini kita harus hati-hati ya. Dalam ilmu tauhid kita diberi peringatan. Hanya kita dibenarkan untuk kita mengkaji, meneliti, mentamulkan itu tentang nikmat-nikmat yang telah Allah Ta'ala ciptakan yang ada di atas muka bumi ini. Seperti mana katanya, ada dua perkataannya, wala tafakkaru fi ala illahi, tafakkaru wala tafakkaru fi zatillah. Jangan kita mencoba untuk memikir bagaimana Allah sama menjadikannya. Ya, tidak boleh kita berpikir seperti itu. Tapi kita disuruh tafakkaru fi ala illahi, berpikirlah kamu tentang nikmat-nikmat yang Allah telah kurniakan kepada kita. Ya, disuruh kita berpikir. Atau dengan ungkapan yang lain lagi mengatakan wala tafakkaru fi zatillah, tafakkaru fi ni'matillah. Sama juga. Jangan bahasa digunakan. Kalau kita lihat ya, ala lah masalah tua, alai arti nikmat Allah. Jangan digunakan bahasa Arab ya. Hanya Quran yang menggunakannya. Fa bi ayyi ala rabbikum tukadzibun. Ya, jangan. Tapi ala maknanya nikmat, pemberian daripada Allah untuk hamba-hambanya. Tapi biasa gunakan selalu nikmat ataupun ni'mah lalu. Itulah kalau menjadikan Rumi hati-hati.
Kadang-kadang ada orang macam kompan nikmat bila dirumikan jadi bala maknanya. Ada orang madahkan nikmat, dibaca N-I-K, nikmat. Itu bukan nikmat, dia bala. Kalau nikmat atau ni'mah, ya baru jadi nikmat pemberian yang baik-baik itu dia kena nikmat. Tak apa, nikmat itu lain. Tapi Rumi dia janya N-I-K, nik, bukan ni'. Untuk menjadikan ain itu memang huruf Quran sendiri, huruf hadis. Buatnya betul. Jadi hati-hatilah. Walaupun tulis itu dibacanya N-I-K, nik, jangan baca nik. Ni'mat atau ni'mah. Itu hati-hati. Supaya kita jangan salah ucapan, kerana ucapan itu menjadi doa kepada kita yang berucap. Itu katanya, kita ulang balik. Di sini tidak digunakan hawadif. Karena hawadif merujuk kepada makhluk yang sudah ada diciptakan Allah. Itu tujuannya. Contohnya, dengan sifat kudrah Allah, dengan sifat kudrahnya Allah tidak menjadikan atau menciptakan dirinya sendiri. Ini ucapan untuk memberi pandangan kepada kita. Dilarang, jangan kita coba-coba untuk memikir bagaimana Allah Ta'ala kejadiannya, jangan dipikir, kerana tak mampu kita memikirkan. Lagi ya, catatan 316. Contohnya, dengan sifat kudrahnya Allah tidak menjadikan atau menciptakan anak atau isteri Tuhan. Itu juga satu perkara yang mustahil. Kenapa? Kerana Tuhan lam yalid wa lam yulad. Kemudian katanya lagi di sini, kenapa kudrah dan iradah tidak bertakluk kepada yang wajib dan yang mustahil? Di situ dia kan yang menggunakan perkataan bertanya. Setelah ada jawapannya, kenapa sifat kudrah Tuhan ya dan sifat iradahnya tidak bertakluk kepada yang wajib dan yang mustahil? Ini jawapannya satu. Lihat. Jika bertakluk dengan yang wajib, apa jawabnya? Kesannya apa? Akan terjadi tahsilul hasil, mengadakan apa yang sudah ada. Contoh, mengadakan Allah Ta'ala yang sudah ada. Jika demikian, Allah Ta'ala akan bertukar menjadi jaiz, menjadi harus, atau makhluk. Yang demikian itu apa hukumnya? Yang demikian kesimpulan apa? Yang menjadi mustahil. Ini bahasa tauhid seperti itu ya, yang harus kita selalu baca ulang-ulang. InsyaAllah kalau kita selalu baca ulang-ulang, akan datang ilhamnya. Kan ilmu tauhid ini dah dapat dibaca sebentar lalu, dah ulang-ulang akan timbul apa namanya, ilham dari Allah untuk memberi kepahaman kepada kita tentang akidah ini. Kelima dua, jika bertakluk dengan yang mustahil, lihat nomor dua bawah. Mustahil akan bertukar menjadi jaiz. Contohnya, mengadakan anak bagi Allah Ta'ala yang memang mustahil. Jika diadakan juga, anak Allah Ta'ala bertukar menjadi jaiz, menjadi, tapi harus Tuhan menjadi seperti itu katanya. Ia adalah mustahil. Mengadakan anak bagi Allah Ta'ala yang memang mustahil. Jika diadakan juga, anak Allah Ta'ala bertukar menjadi jaiz, itu pun mustahil. Tak dapat cuma Allah akal kita. Kenapa? Jelas dalam Al-Quran menyebut lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada setaranya, tidak sedikit pun makhluk yang setara sama dengan Allah SWT. Wajib kita tolakkan dalam akidah kita. Coba kita lihat bawah, contoh dua bawah. Kudrat atau kudrah tidak tawajuh kepada perkara wajib dan mustahil. Apa itu wajib itu? Tidak digunakan kepada perkara yang wajib dan tidak digunakan kepada yang mustahil.
apa namanya, sifat kudrah ini. Apa katanya? Sebagai contoh, ketika hewan gajah tidak boleh memanjat pokok, tidak boleh dikatakan gajah itu lemah. Kan gajah besar. Mun gajah disuruh kita manjat pokok, kemudian siapa terkial-kial siapa, janganlah nuduh dan kita nuduh gajah itu lemah. Tetapi gajah tidak dihadapkan, tidak diperintahkan, tidak disuruhkan kepada memanjat pokok. Sebab itu bukan tugasnya, bukan takluk gajah ya. Tugas atau peranan gajah antaranya boleh menolak atau mengheret pokok tersebut. Ya boleh. Kalau nolak boleh, nyuah kayu rumah boleh, kayu dia dipotong, dia tarik, boleh. Ya gajahnya, ya dia makan tawajuh dihadap untuknya. Allah Ta'ala menceritakan, gajah kamu ini diciptakan untuk menarik pokok, merubah pokok. Ya boleh. Tapi untuk manjat pokok, ya tak boleh. Apa kena? Kerana jadi cipta bukan untuk kerja memanjat. Banyak contoh lain situ, kita lihat lagi. Sama juga dengan menimbang tepung. Itu contoh semata untuk mendekati kepahaman kita kepada ketuhanan. Walaupun tugas dacin itu maksudnya, penimbang tu dacin. Sama juga dengan penimbang tu dacin tepung. Walaupun tugasnya menimbang, ia hanya boleh menimbang tepung atau menimbang gula dan seumpamanya. Ia tidak boleh digunakan untuk menimbang lori. Kalau menimbang lori nak ada timbang lori. Kalau kita nak kita pergi Serian, ada tempat ya, di situ. Ia nak timbang untuk menimbang tonnya, apa namanya, berat lori. Tapi tepung sila pada timbang di situ. Kena tepung sedikit. Umpamanya, kerana ia tidak tawajuh. Kena dacin, ia bukan dacin untuk menghadap tak tepung, tak gula, tak apa enggak. Atau bertakluk dengan perkara itu. Contohnya, contoh lain lagi itu ialah seperti kapak bagi kita nembang ya, kapak. Walaupun tugasnya terus kapak itu boleh memotong atau boleh membelah kayu, ia tidak boleh digunakan untuk memotong janggut. Saya ongkat janggut pakai kapak. Saya atau rambut pakai nyukur rambut. Kerana ia bukan tugasnya, bukan takluknya kapak itu. Ini semua apa dapat kita kajikan perbandingan bagaimana cara kita memikir supaya logik, supaya mantik dapat diterima oleh akal kita yang sejahtera. Cuba lihat di situ. Catatan. Kaedah. Apa yang adat katakan wajib atau mustahil. Karena kita akan dalam dunia itu ada 3 macam hukum adat, hukum akal, hukum syara. Ada 3 hukum. Hukum adat tu hukum yang telah dikaji oleh orang-orang yang ahli adat. Ya, hukum adat namanya. Apa yang adat katakan wajib atau mustahil. Akal kata harus. Sebagai contoh, dari segi adat, makan nasi 2 pinggan wajib kenyang. Kata siapa? Kata adat. Adat madah kedaya. Tetapi dari segi akal, kudrah boleh buat untuk tidak kenyang. Kalau Tuhan mengandaki, walaupun makannya banyak, waya boleh jadi si kenyang. Itu contoh orang makan banyak si kenyang tu ada di negeri kita kan. Kalau rasakan masih hidup kenyang itu kan. Orang tu tinggal jadi kampung separuh, daerah separuh. Orang tu tak tahu bagaimana Allah Ta'ala beri dengannya. Memangnya ada petua kali, ada kaedah. Kalau waktu
orang nikah, orang tahlil, orang baca doa selamat. Nasi sisa-sisa yang lebih ya, walaupunnya 4-5 gantang, nya dapat habis 4-5 gantang nasi ya. Bersama dengan, bukan nasi aja, bersama dengan lauk-lauk yang sekali. Nya si leput, si pingsan, perut pun si buncit, tapi makannya bergantang-gantang makannya. Ada juga dah. Jadi wayang tadi ni si tak masuk hukum adat. Yalah pernah ceritanya nya tadi bermetua dengan orang Iban terkaya di Ulu apa, di tempat orang kan itu jadi hidro di Seraman apa nama hidro Rusia di Watangai di Watangai mentuanya banyak punya apa namanya dusun durian. Malam tu nang 300 biji roh. Jadinya pergi ngikut bininya agak tak mentuanya. Malam tu apa sukanya datang. Nya ya tadi si makan durian. Yang mentuanya ada apa kena tu nya tu si makan durian tu. Soalah sebanyak nyom bantunya makan. Lagi kata dia tu kelak lah. Lagi. Ia nyengap parang muka durian dah sampai 20 biji. 30 biji. Fikir orang tuanya tu menantunya nak malah tembuyak. Ia hanya makan si biji habis. 2 biji habis. Tinggal biji je sampai 30 biji. Lalu lari perempuan. Bukan kenal okey. Takutnya nangga manusia makan durian besar ya sampai 30 biji habis makannya. Apa katanya? Anak-anaknya katanya hantu lelaki kita ya. Ini ada manusia makan buah durian 30 biji. Si sakit, orang kita akan kepanasan lah. Awak ya. Yalah, bininya pada tanya orang macam ni cara suami kita kalau makan di rumah. Dia orang macam biasa. Makan setapak 2 tapak aja. Tapi kalau dicabar, ialah hanya makan sampai nasi 2-3 gantang dicabar. Dicabar. Boleh jelis makan. Jadi saya belum tua lagi, masih muda lah. Kayak itu makanya umurnya sekarang kira dalam 50-60 lah lah. Wah, yang mungkinnya dibiar lah ilmu pakai makan. Tapi ilmu sebab juga ilmu kedaya lah. Ni makan macam gelap macam ya. Kata dia, kudrah boleh buat untuk kenyang. Contoh lain dari segi adat. Jika tidak makan selama 2 hari wajib lapar. Kata adat. 2 hari saya makan lapar. Tapi dari segi akal mengikut hukum sifat 20 itu kudrah boleh buat untuk tidak lapar. Mak tak lanya saya lapar sih. Ada kita nanggakan waktu rumah roboh di Kuala Lumpur rumah ya. Ada orang hidup sampai seminggu sih mati. Seminggunya di tempat lesmen. Minat siapa dia ambil. Kena semen berat gila ada diangkat. Dapat hidup. Jadi bermakna yang kerja Allah Ta'ala yang bukan kerja kita. Ada orang sepatutnya matinya si dimatikan. Dia kenapa? Allah Ta'ala maha mengadagi mengikut kudrat dan iradatnya. Contoh mustahil dari segi adat. Contoh benda yang mustahil tapi dari segi adat ialah menanam pokok kelapa akan mengeluarkan buah durian. Tapi kudrat boleh buat untuk keluarnya buah durian. Kan Tuhan mau. Tapi di segi akal itu adalah mustahil kita nanam kelapa tumbuh durian. Ya, kepada akal kita madahkan mustahil. Tapi kalau Tuhan nak nukar, boleh jadi. Coba lihat contoh catatan 317. Contohnya Allah menciptakan atau mematikan mereka. Ya benarnya harus bagi Allah Ta'ala. Itu kita lihat lagi. Sambung lagi itu. Sifat mani yang kedua. Yang ketiga kita lihat.
Apa takluk sifat iradat? Takluknya dengan segala yang mungkinat. Takluknya kepada segala makhluk saja, tidak kepada yang wajib dan tidak kepada yang sunat. Ya, takluk situ kita yang kita pelajari waktu Ustaz Mahathir ya, istimewa. Apa takluk sifat iradat itu? Takluk kepada segala yang makhluk yang telah diciptakan Allah, tidak kepada yang wajib dan tidak kepada yang mustahil. Perinciannya apa? Allah Ta'ala menentukan dan makan takhsis dan menghendaki sesuatu sesuai dengan ilmunya, ilmu Allah. Takluk apa nama takluk ini? Takluk takhsis. Tuhan yang menentukan. Sesuatu perkara yang berlaku datang bumi itu adalah ditentu oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia hanya boleh meramal, boleh membuat jadual, tapi sesuatu yang berlaku dengan sebenarnya adalah mengikut kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat kan peramal cuaca itu dikaji menurut ilmu sedaya, tetapi ia dinamakan ramal. Kadang-kadang betul, kadang-kadang bertukar. Ya, kena ramalan tadi bukan manusia yang menentu, adalah Allah Subhanahu Wa Taala yang menentukan. Tapi boleh meramal, tidak larang kita meramal, tapi jangan memutus tak boleh. Meramal boleh, kerana ilmu. Ia bagian iradat, bagian ilmu. Nah, apa takluk sifat ilmu? Takluknya apa? Segala yang wajib. Tapi kalau iradat apa takluknya? Takluknya segala yang mungkinat, makhluk saja, tidak kepada yang wajib dan tidak kepada yang mustahil. Jelas itu. Kalau ilmu, takluknya kepada yang wajib, kepada yang mustahil dan kepada yang harus. Masih diterangkan. Coba lihat. Allah Ta'ala mengetahui segala yang wajib, mengetahui segala yang mustahil, mengetahui yang harus. Apa namanya takluk ini? Inkishaf. Inkishaf, terbuka. Sekiranya Allah Ta'ala dibukanya hijab alam ghaib ya, untuk kita melihat alam kubur ke, alam surga, alam neraka, dapat dilihat. Tapi Allah Ta'ala belum otot-ototnya si buka. InsyaAllah di hari kiamat Tuhan akan buka hijab untuk diketahui oleh hambanya. Kalau dibuka, maka kita yang lintang pukang olehnya. Kadang-kadang si keluar dari masjid nak beribadat saja, kuat dan takut kita dengar hukuman-hukuman yang akan diterima oleh orang yang melawan perintah Allah. Maka dirahsiakan macam ya Allah Ta'ala, maka kita dapat hidup dengan selesa. Namun ada juga hamba-hamba Allah Ta'ala itu yang dibukanya hijab, tapi tidak ia sikit sekali jumlah orang kedaya. Seperti para Rasul, para Nabi pernah tidak ia ditunjuk Tuhan alam syurga.
Akbar. Kita sambung sedikit lagi ya. Sekarang kita masuk dalam bagian apa namanya sifat ilmun, yaitu satu daripada sifat ma'ani. Sifat ma'ani ta'alluqnya kepada benda, kepada perkara yang wajib, yang mustahil dan yang harus. Coba lihat di bawahnya. Catatan 318, contohnya Allah menghendaki Z untuk menjadi orang yang kaya. Kerja Allah. Supaya kita tidak boleh kita dengki dengan orang yang diberi Allah, kerana Tuhan dah menghendaki. Kalau kita dengki, bermakna kita dengki melawan perintah Allah. Dia katanya itu. Contoh lagi bawahnya. Allah Ta'ala mengetahui segala yang wajib. Allah mengetahui dirinya, mengetahui zat dirinya dan sifatnya. Allah Ta'ala mengetahui segala yang mustahil. Tidak ada syarik al-bari kepada Tuhan. Jadi syarikul bari itu artinya kita tidak boleh menyamakan makhluknya dengan Allah. Tak boleh. Bari artinya makhluk juga ya. Jadi bermakna kita sebagai orang yang mukmin wajib memelihara akidah kita, jangan mencemarkan akidah kita. Kita menuduh Tuhan dia sama seperti makhluk. Walaupun dalam Quran ada menyebut Allah Ta'ala yang bermata, Allah Ta'ala ya bertangan, Allah Ta'ala berdiri. Semua perkara-perkara seperti itu hanya majazi ataupun namakan ayat mutasyabbihat yang perlu ditakwil. Apa takwil? Ditafsirkan supaya tidak menggelincirkan iman. Dalam Quran Allah Ta'ala tadi bersemayam di atas langit. Ya bahasa Arabnya macamnya, tetapi mesti ditakwil. Kalau tidak ditakwil, makanya akan merusak akidah kita, membawa kita jadi syarikul bari, menyekutukan Tuhan dengan makhluk-makhluknya. Tidak boleh. Maka kita perlu dipeliharakan. Ayat Quran terbagi dua. Satu muhkamat yang tidak memerlukan takwil, satu mutasyabbihat yang memerlukan takwil, supaya kita tidak tergelincir iman kita. Maka perlu. Katanya Tuhan yang bertangan. Apa takwilnya tangan dia? Berkuasa. Tuhan berkuasa menciptakan sesuatu mengikut kehendaknya. Maka yadullah di sini maknanya kuasa. Mata itu ilmu. Kadang-kadang katanya Tuhan bermuka, mempunyai wajah seperti makhluk. Makanya perlu ditakwilkan. Tapi kata Ibnu Taimiyah, ada seorang ulama madahnya akhir-akhir ayatnya bertobat. Tidak lagi berbakir seperti. Tapi ada seorang ulama yang pernah datang dari Lebanon, datang Zarah. Katanya si sahih tentang Ibnu Taimiyah madah bertobat akhirnya, ya si sahih katanya. Namunnya masih bergelimang dalam akidah yang betul. Maka kita harus hati-hatilah. Kalau kita membaca kitabnya harus hati-hati. Peliharalah iman kita, kerana iman kita akan tipis. Tidak betul cara kita mengendalikannya, maka kita akan terjebak dalam menyekutukan Allah. Situ diberinya contoh. Yang satu, tidak ada syirik, tidak ada syarikul bari bagi Tuhan. Tidak ada. Tidak ada sesuatu pun yang sama seperti Allah, tidak ada ya. Maka kita harus jaga. Itu al-bari bahasanya. Al-bari ada ya yang bertasdid di belakang bari.
Apa maksudnya? Yang dibangsakan kepada makhluk-makhluk, yang artinya syarikul bari. Ya. Tidak ada makhluk yang sekutu dengan Allah. Kadang-kadang benda-benda yang kecil, ada manusia tu berani nuduh Tuhan mencipta sesuatu tadi semacam mana dicipta oleh makhluk manusia, nak boleh? Dia nak kita negara. Pernah saya berjumpakan orang bersuah padi, ada satu makhluk kerjanya makan padi. Kalau padi sedang subur, ianya makan umbi padi, sehingga padi rusak, lebur olehnya. Apa namanya? Bahasa kisah pensuruk namanya. Dan pensuruk ya, ada suatu benda dalam perutnya macam usin kayu. Jadi katanya tadi suruk ya, kena Tuhan dia cepat nak malah tak ada pakai lain, bagaimana ya, dia ambil tahu usin kayu padat dalam perutnya. Jadi macam kerja manusia, maka nuduh Tuhan kedaya tidak betul. Maka perlu diperbetulkan akidah diri kita, keluarga kita, anak cucu kita, supaya jangan menyentuh Allah SWT. Kenailannya yang ketiga tu harus kejadian sekarang dan akan datang semuanya dicipta oleh Allah SWT. Apa yang akan berlaku, apa yang sudah berlaku, semuanya adalah di dalam ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kajilah, kita kajikan. Mudah-mudahan kita umat Islam tu mendapat pimpinan dari Allah dan terpelihara daripada segala huru-hara yang boleh merosakkan akidah, merosakkan negeri, merosakkan negara. Yang perlu kita berdoa sama-sama, insya-Allah taala. Nanti kita akan ceritakan lebih lanjut mengenai kepimpinan dunia itu, perlu kita kaji. Saya rasa ketika akan datanglah kita akan masuk lagi muka surat 211, sifat ma'ni yang keempat, iaitu kalam. Itu kita akan kaji. Karena itu huraiannya agak panjang sikit, insyaAllah ya. Kerana dalam tauhid itu kita memerlukan memerlukan akidah, sebab akidah kita terpelihara daripada segala yang boleh membawa kepada mengitukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sekalian boleh kentut. Nah, tandakan ya, muka surat 211, tajuknya apa? Sifat ma'ni yang keempat, iaitu kalam. Itu akan kita kajikan datang Allah Ta'ala. Tak banyak lagi lah, sedikit lagi akan habis insya-Allah Ta'ala. Catat ya. Muka surat 211. Di bawah tajuk sifat ma'ni keempat. Sifat ma'ni yang keempat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa'an min kulli da' wa shifaa'an min kulli da' wa shifaa'an min kulli da' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.